Assalamualaikum, saya Syahizi Sam. Okey, Sam sekarang dah berada di stesen Petronas Cica, Kubang Krian, Kelantan untuk third special Saturday. So, Sam nak panggil korang semua, jom ramai-ramai kita datang pasal kita ada macam-macam aktiviti, macam-macam hadiah yang kita boleh menang. Okey, sertai Brand One fueled by fans, powered by Premax. Tapi kena cepat sikit, tarikh tutup dah nak sampai. Esok je, 24 November. Okey, jadi kita kena cepat-cepat sikit, ambil borang, pilih Sam dan hantarkan di stesen Petronas berhampiran, okey? So, layari www.light2save4.my untuk maklumat lanjut. Terbaik. Assalamualaikum. Bye.